Alright. NLMS, where your M over here, we have talked about it last week, where your M over here, positive, negative is a must. Kat sini yang kita terima hanya adalah positif 2 atau negatif 2. Kita tak terima 2. Remember that? Okay. And Haifa, subshell, designated subshell? Positive 2. I mean subshell. Positive 1, 0. And S. 2, plus 2. Hafizah? Yes. Subshell? Saya tak ajar ke lah Syed? Designated subshell? D orbital. D orbital, okay, is the shape of subshell. Is the shape of the orbital. Kalau soalan dia adalah subshell, jawapan dia patut jadi 3D. D orbital sebab L sekarang adalah 2, so it's a D orbital. 3, 2, yang ni salah lah, positive 2, positive half. So the designated subshell should be 3D. Saya tak ajar ke last week? Saya ajar tak? Ajar. Jangan apa bila 2 orang tak boleh jawab, 3 orang tak boleh jawab, jadi macam saya tak ajar pula. Okay, next. Still Aiman. 2S exist or not? Exist. Exist. Kalau exist, next question. Maximum electron? 2. Saya nak all possible quantum number. James. Yang lain ada jawapan dah dalam otak? Susah ke soalan saya? 2S je kan? Come on man, start your engine. Your brain is not working on a Monday morning. Norwesh baru bangun tidur ni. Norwesh, you are shirtless down there, right? Baru bangun tidur, betul tak pakai baju, betul pakai terus sweater. Yes. 2, 1, negative 1, positive 1 over 2. Tak sanggup nak tulis dah. How could it be a 2-1 boy? How could it be a 2-1 when it's a 2S? 0. So? 2, 0, 0. Positive 1 over 2. 2, 0, 0, negative 1 over 2. Okay. Next question, Aiman. Maximum electron, yang ni kena buat, semua orang kena buat. Maximum electron when n equals to 3, when n equals to 3, m equals to 0, s equals to positive half. Satu markah je soalan ni. So patutnya kamu ada 90 second. Lain kali setiap kelas saya nak letak timer kat screen saya. Tak play the timer.
Oh, betul. Two means. Aiman say 2. Anybody agree? Patricia say no. Yang lain? No. Fiza say no. Yang lain berapa? Tunjuk jari. Thank you. Syuhada berapa? 1. Syuhada Satu. 1. Setuju kelas? Show me your fingers clearly on the screen. Novel say 1. Azri say 3. Aiman say 2 just now. Alna say 3. Aina say 1. Go say 1. Iman say 1. Oh dear. Azri tukar pula. Miss Wong say 3. Azri, you trust your friend long way. When n equals to 3, soalan tak bagi syarat L. We know that when n equals to 3, your L that possible is 0, 1, and 2. Betul? Okay. Monday morning. So you have your S orbital, P orbital, and D orbital over here for your n equals to 3. Ini yang soalan tak bagi sebagai syarat. Dan kita tahu bila bermain dengan bila bermain dengan M dan bila bermain dengan S, Miss Wong kata lukis kotak-kotak tu so that you can see it. So, L sama dengan 0, which is your 3S. Lepas tu kamu patutnya akan ada 3P because you have your L equals to 1. And then you are having your 3D. Lukis je, conteng je kat tepi kertas kamu, not a problem. Okay? One more chance. 1, 2, or 3. Okay? Lau say 3. Why? For the 3S, the L is 0, and the 3P, the L is 0, and 3D, the L is 0. Everybody just woke up, huh? 3SL is 0. 3PL is 0, for God's sake. 3DL also 0. Then everybody is S lah. Oh dear. You know what your quiz is tomorrow? Soalan quiz esok 10 soalan, 20 soalan tanya maksimum electron. Hampa kira lah sampai hampa dapat berapa. For God's sake. Lau. Just woke up like 5 minutes before my class. Oh dear. Nak sepak kepala otak apa. Apa kena doakan sangat-sangat apa tak payah masuk college. The quantum number for 3S is 3, 0, 0, and positive 1/2, and the quantum number for 3P is 3, 1, 0, and positive 1/2. You don't need all that. You don't need all that. That is too complicated. Why do you need quantum number? When your 3S over here, soalan tak bagi syarat. Okay, untuk L. So when it's a 3S, L equals to 0. When your 3P, L should be equals to 1, Miss Lau. When your 3D, your L equals to 2 because it's a D orbital. Dan disebabkan soalan tak letak L sebagai syarat, therefore we will take all of that. Betul? Okay? But when your L equals to 0, M equals to 0. When your L equals to 1, M equals to, Aiman? M equal to -1, 0, +1. Therefore, kat sini kita ambil berapa kotak sahaja? Satu sahaja. Sebab syarat soalan M equals to 0. Setuju kelas? Miss Go woke up already? Syuhada? Awake? Oh dear. So, 3S kita akan ambil because M equals to 0. Untuk L sama dengan 1 dalam 3P kita akan ambil satu kotak juga sebab dalam satu kotak tu is actually only 1 adalah M equals to 0. Therefore, the same thing apply for your L equals to 2.
Your M over here is -2, -1, 0, +1, +2, di mana syarat soalan adalah M equals to 0. So dalam 5 kotak kita masih ambil 1. And the syarat tak berhenti di situ. You have another syarat, the last one, where you have S equals to +½ So dalam 3 kotak yang boleh penuh 6 elektron. Satu atas, satu bawah, satu atas, satu bawah, satu atas, satu bawah, dan kita boleh ambil hanya yang atas. Betul? Next question. Tak puas hati Monday morning, ha? Shock lah weekend? Itulah aku cakap. Saya ajar benda minggu lepas, minggu ni lupa. Saya ajar minggu ni, minggu depan lupa. Weh, jenuh weh. Matrik 30 tahun tak habis macam ni. Masuk kubur, masuk duduk kat matrik lagi. Apa ni? Same. I want maximum electron. Everybody is still looking for maximum electron when N equals to 2, S equals to +½ Now, Wesh, don't be overconfident. You were wrong just now. 3, Miss. Wrong. I told you, don't be overconfident. You know what? Hold up a pen and start writing. Show me your pen and show me your paper. Thank you. Alright, don't try to show me how smart as you are. I told you many times, don't imagine. After you start writing, no, Wesh, I want another answer. Azri, berapa pula kali ni? Okay, let's see. Let's see hang tukar jawapan tak nanti. Anas? Syuhada? Balkis? Diana, webcam? Haris? Tunjuk jari. Iman, thank you. Thank you. Nawash? 4, Miss. 4 or 3? 4. I thought you said 3. Proudly duduk macam ni. Saya tak pernah mengajar tak pegang pen, weh. Alright? Kalau next time saya masuk kelas, tak kisah Isnin pagi ke, Selasa petang ke, kalau saya masuk kelas tu Nawash tak pegang pen, kelas tu saya takkan tulis apa. Kelas tu saya cakap je apa dengar. And we'll see how smart you will be. Alright, Nawash? Thank you. So, Azri, dia kata 4 weh. Hang 4 ke 5? Tukar jawapan tak kali ni? Tak tukar dah 5. I give you another 10 second. Fikir. Hang pegang pen tak? Hang tulis tak? Lepas tu dapat 5. Ten, 9, 8, 7, 4. Hang ni macam lalang tau. Hang tak? Hang macam lalang. Aku nak tengok hang tinggi macam lalang. So class, 4, 5, 3, 2, 1. 4. Okay. Max electron over here is 4. Bila max electron over here is 4, kenapa? Sebab soalan hanya bagi 2 syarat, L tak ada. So when N equals to 2, L boleh jadi kosong, L boleh jadi 1. Over then means you have your 2S, you have your 2P. Okay? M pun tak ada syarat. Bila M tak ada syarat, bermakna untuk M ni kita akan ambil semua. Therefore, in the 2S kita ambil, in the 2P, 3 kita ambil. Because the question tak mention syarat dia. So we take everything. The next condition, S adalah +½ Azri. So we only take this. Setuju kelas? Good. Next, when N equals to 3, I want L equals to -1. Max electron.
No, Iman. Miss, Yes. awak negative one ke? Oh, sorry. M negative 1. M negative 1. Thank you. Dah, jari-jari anda? No rush? No. Yang lain okey? Yang lain okey? Okey. Aiman dekat sangat saya tak nampak. Aiman Saad. Azri, apa? Iza okey? Kita tengok Azri tukar jawapan tak? Aiman? Jawapan? Tak nampak. Aiman kata 3. Guys, I know what's the quiz question tomorrow. Kita selalu saya buat quiz dalam 20 minit kan? 20 minit, 25 minit, 30 minit macam tu. Ataupun kita buat quiz hari Khamis ke short sikit. Hari Khamis quiz sejam, 60 minit, 60 soalan maksimum elektron. Aku nak tengok apa kira sampai macam mana. Hari Malaysia kan? Hari Malaysia. Malaysia je lah pandai. Hampa macam tu juga. Aiman, berapa Aiman? Sekali lagi. Aiman kata 3 saya rasa. Betul? Aiman kata 3. Kelas 7? Max electron. 4. Reason. When n equals to 3, we know that L must again, same thing with similar thing. If you realize soalan yang saya bagi tu jenis yang lebih kurang sama. Your L over here, kita ambil 1, kita ambil 0, kita ambil 1, kita ambil 2. Soalan tak bagi dia sebagai syarat. Betul? Okay, so kita akan ambil semua lah. And 0, 1, 2 bermakna 3S, bermakna 3P, bermakna 3D. Setuju? Ambil semua. Tapi syarat dia adalah pada M negatif 1. Dan soalan Miss Wong adalah bila M negatif 1, kita ambil tak apa-apa dari 3S, Aiman? Ambil. Kita tak ambil atau kita ambil? Yes or no? Yes. Kita ambil apa sayang? Kalau sekarang L adalah 0, M adalah 0. Tapi soalan nak M negatif 1. So M 0 ni kita ambil ke apa-apa? Tak ambil. Kita tak ambil pula. Setuju kelas? Dan kalau kita tak ambil sayang, kat 3P, soalan Miss Wong, kita ambil berapa kotak? Ambil 1 kotak. Ambil 1 kotak. Kat 3D, kita ambil berapa kotak sayang? Ambil 2 kotak. Hang pergi tadika mana yang hang tak boleh identify negatif 1 tu Aku kadang-kadang aku pelik bila orang tak boleh buat benda ni tau. Aku geram tu yang apa ni. Negatif 2, negatif 1, 0, positif 1, positif 2. Ada berapa negatif 1? Ada 1. So ambil berapa? Ambil 1. Aku hantar balik tadika belajar 1, 2, 3 kan baru tahu. Dan we don't have any other syarat. Betul?
Kita tak ada syarat lain, tak ada syarat S. Bila tak ada syarat S, samalah macam L. Kita ambil semua. Bila dia tak ada syarat S kat situ, bermakna elektron yang duduk dalam satu kotak ni, kita akan ambil. Setuju kelas? Aiman tak ada satu pun soalan yang jawab betul. Aiman ni kalau tak betul aku, I'll probably like consider letak jawapan kot. Exist or not? Aiman. Exist. Exist. The subshell? S orbital, P orbital. Subshell for this. Jangan jadi cikgu kawan-kawan. Jangan jadi cikgu. Aiman, jangan jadi cikgu Aiman. S orbital, for God's sake man. And P orbital. Hang teka je tu. Kenapa P orbital? Kenapa S orbital? S orbital ke P orbital? P orbital. Kita tengok apa? Untuk tentukan dia P orbital. L asal. L tu nombor ke berapa? Nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4? Nombor 2. Nombor 2. So ni L kamu. So L kamu sekarang 1. So L kalau 1? P orbital. P orbital. So subshell untuk soalan ni? Kawan kamu dah ulang jawapan 100 kali dah dalam hati mereka. 2p. Next question, still for you. Maximum electron in 2p. 6. Okay, we need to move on then. For God's sake. Jangan jadi cikgu I'm a very bad student when I was a student. Karma, you know karma. Tuhan bayar cash kat aku when I get student like you. I was horrible. I'm never a good student. I was never really top student. Result saya tak ada lah teruk. Pandai lah juga. Tapi saya nakal lah. I wouldn't say jahat, but I'm very naughty and I admit that. Sampai sekarang saya bersalah kat cikgu saya. Safan is finally here, man. Baru bangun tidur subuh ke tak pun saya tak tahu macam ni. Period kot. Cuti. Alright. So, you have your topic 2.3 over here that we will talk about electronic configuration. But last week, kita sebenarnya dah banyak cerita pasal electronic configuration. Alright. Sebab benda asas electronic configuration sebenarnya duduk kat 2.2. Datang dari mana kotak-kotak tu, kenapa kotak-kotak tu 2, kenapa kotak tu 1, kenapa kotak P orbital 3, sebenarnya benda tu duduk kat 2.2. Alright, so kat sini hari ni kita tak banyak nak bincang. Saya just nak kamu kenal satu benda. When the question say electronic configuration. When the question say electronic configuration, again sayang kita belajar term dulu. Understand the question. Electronic configuration ada dua jenis, your SPDF notation and orbital diagram. Okay, dua-dua ni adalah electronic configuration. Dengan kata lain, kalau soalan hanya minta electronic configuration, jawab mana-mana pun boleh. Tapi kalau soalan dah cakap SPDF notation, kamu wajib tulis SPDF notation. Kalau soalan dah kata orbital diagram, kamu patut wajib bagi orbital diagram. And a bit of tips over here. Kalau electronic configuration, dia guna keyword right. Alright, kalau electronic configuration, dia guna keyword right. Biasanya SPDF notation. Kalau dia guna keyword draw the electronic configuration, dia still guna electronic configuration tau dalam soalan.
Dia guna perkataan electronic configuration. Tapi dia kata draw electronic configuration. Biasanya dia maksudkan orbital diagram. Okay? Boleh? Kalau dia kata write electronic configuration, biasa it means SPDF notation. But anyone will do actually. And your SPDF notation is what I have told you last week, where your SPDF notation looks something like this. Saya just nak bezakan diorang sahaja. 1S, 2S, 2P, 3S, 3P. Question a bit. Saya nak tengok kamu prepare ke tak, Safan? Safan? Miss. Webcam? Pakai baju dah belum? Dah. Webcam? Subuh tak bagi tadi? Subuh. Subuh kalau jawab sekali tu subuh. Subuh kalau jawab 3 kali tu I doubt. Tak, dia betul-betul dia. Okay, tak apa. Whatever happen. Alright. 1S, 2S, 2P, 3S, 3P sayang. Lepas 3P, Safan, what should come next? 4S. Who say that? Off-ball. No. Off-ball not say that. Yes. This is off-ball. Hang mimpi tak tadi F-ball? Hang mimpi F-ball tak? 4S, thank you. Nasib baik boleh jawab. Lepas 4S sayang? 3D. Thank you. So, your SPDF notation is something look like this. Okay? And Ivan, we have talked about that last week many times. 1S, maximum electron. 2S. 2S, 2. 2P, 6. 3S, 2. 3P, 6. 4S, 2. 3D. Thank you. Safan, mic. Dua-dua mic. Okay. So, your SPDF notation looks something like this. So, bila soalan kata write electronic configuration, dia tak minta lukis. Dia minta tulis electronic configuration. Dia sebenarnya maksudkan SPDF notation. Sebab kadang-kadang soalan trick, dia tak guna perkataan SPDF notation tu. Dia guna perkataan electronic configuration. Dan budak jadi apa benda electronic configuration tu? Dua-dua ni electronic configuration lah. Okay? And the next thing about orbital diagram adalah general thing. Just nak ajar lukis cara label. Orbital diagram adalah yang di mana kamu guna boxes yang kita duk lukis. Betul? Okay? So, you are going to draw your boxes and where the label mesti duduk bawah. And look at the way that I label. Okay? Kita tak perlu letak elektron dalam 1S. Kita tak perlu letak elektron atas 2S. Kita tak perlu letak elektron atas 2P. Nampak? Okay, kita tak perlu. Dan bila saya kata tak perlu tu maksud Miss Wong tak payahlah. Hang jangan gatal lah. Alright? Tak ada. Do not do that. Why we never put electron in there? Because in your orbital diagram, your electron is already shown up here. Dia ada berapa elektron dalam orbital? Katakan 2p4. Katakan 2p4 ataupun 2p3. Alright? Kalau dia adalah 2p3, 1s2, 2s2, 2p3. Untuk SPDF notation, it looks something like this. Tapi untuk orbital diagram, I hope you can see very clearly over here, dia tak perlu ada nombor. Sebab elektron dah duduk atas. Bilangan elektron tu duduk kat atas dah. Jangan tulis nombor elektron. Faham? Yang ni yang kamu selalu salah. Pertama. Kedua. Sebelum saya sambung tanya siapa yang cakap semua tu. Nak ajar terus. Next. Ada orang guna lines ke? Ada orang tengok video orang lain? Nota college, nota orang lain? Tak ada. Kalau tak ada, saya tak nak ajar. Okay. So, kalau tak ada, we will stick with whatever is here. Okay? Tak payah guna, kiranya orbital diagram kita guna cara ni je lah. Sebab ada cara lain yang kamu nampak mungkin lagi simple. Tapi salah pun lagi cepat. So, tak payah. Dan saya rasa setakat nak lukis kotak. Oi sayang, bila kita kata lukis kotak sayang,
Hang tak payahlah ambil projector nak tulis 90 degree tu tepat weh. Hang lukis je. Freehand pun tak apa. Betul? Alright, lukis je kotak tu. Janji nampak kotak elok habis lah. Tak payah sampai nak lukis guna pembaris setengah jam nak lukis satu kotak, tak payah. Okay, just draw it. And every single boxes will only become orbital because of this label. Kalau kamu lukis this one, tak ada label. Kamu lukis je kotak tu. Nama dia bukan orbital, nama dia kotak. Tahu? And kotak ni salah lah. Dia tak patut ada elektron lah. Dia hanya adalah kotak yang letak arrow. Dia hanya akan jadi orbital bila di bawah kotak kamu ada label. Clear? Okay. Next question sebab Safan masuk lambat kan. So Aiman terselamat sikit hari ni. Safan? Yes, Miss. Say this. Why the electron that I fill into the 2p is arranged in this way? Siapa cakap? Hans rule. Hans rule stated that. Alright? Good. Setuju kelas? Alright? So that is your SPDF notation and also orbital diagram. SPDF notation mesti adalah yang tunjuk elektron. Bukan tunjuk, yang tulis elektron ke atas. Orbital diagram mesti ada yang lukis dan tanpa elektron ke atas sebab elektron dah duduk dalam kotak. Okay? Dan saya nak ingatkan sekali lagi, kotak kamu hanya akan jadi kotak kalau tak ada label. Dia takkan jadi orbital. Faham? Setiap kali tulis kotak, dia kena ada label. Okay? Alright. Next thing. Ada masalah dengan afbal? Sebab kalau tak ada masalah, saya nak buat latihan terus. Okay, ada masalah dengan afbal? Tak ada masalah. Apa yang afbal cakap senang je. Okay, what afbal say over here is pretty simple. Kalau kamu nak isi elektron, kamu kena isi orang yang rendah dulu. So, over here, when I say lower energy first, it's not the lower energy of the N. Look at the sentence properly. Lower energy first before they fill the orbital of higher energy. Tak ada energy level tau. Bukan N yang tinggi atau N yang rendah. Dia adalah orbital yang tenaga tinggi dan orbital yang tenaga rendah. Tak ada kaitan dengan N setakat ni. Okay? So the lower energy orbital that you count first, yang macam Safan cakap tadi, is your 1s. Okay, lukisan ni datang dari mana? Lukisan ni, afbal is not a guy by the way. Afbal is a term. Bahasa mana, entah negara mana saya tak ingat. Afbal means that meningkat. Increasing. Afbal, alright. Afbal actually means increasing. So jangan bagi nama anak Muhammad Afbal lagi. Tapi okay lah juga. Increasing is better than decreasing, don't you think? Alright. So, tapi kalau increasing tak hantar kerja, increasing bangun lambat, increasing tak subuh, tu tak baik lah. Bila saya tanya subuh ke tak, jawab sekali tu saya percaya jawab sampai 3 kali tu. Percaya apa? Jahat saya. Semoga saya yakin kamu subuh. Okay. So over here, diagram ni datang dari mana? Tak perlu tahu. Diagram ni perlu hafal tak perlu hafal. Dalam exam pun tak payah lukis. Okay? Yang kamu kena hafal ayat ni je. So, cutting from the corner, top corner of the right cut to down, itu adalah energy level yang paling rendah. Sambung, right to the bottom left, 2s. Right to the bottom left, jumpa 2p. Lepas 2p, jumpa 3s. So, standard lah setakat ni. Lepas 3s, jumpa 3p. Problem arise over here. The biggest problem kat sini je. Lepas 3D, kamu wajib isi 4S terlebih dahulu. And Safan has said that and ramai mengangguk tadi. So I think, saya tengok respon tadi, I think most of you guys know lah. Lepas 3P, kamu wajib isi 4S terlebih dahulu bukan sebab N dia. Tak ada kaitan dengan N dia. Alright, when I say the orbital is lower in energy, it means your 4S right now is higher energy. Alright, higher energy orbital. Tak ada level ya, tak ada kaitan dengan N. Then, your 3P, lower energy orbital. Okay? And the problem arises adalah the next person. The next person yang kamu jumpa adalah 3D rupanya. Dengan kata lain, after 3P, after 4S, yang kamu jumpa adalah
3D. Therefore, the trick over here. Lepas 3P, saya selalu kena tekankan juga 3P. Lepas 3P, you must always fill in the 4S first before the 3D. Kalau 4S dengan 3P, 4S is higher energy orbital. Tapi compare dengan 3D, 3D is even higher energy orbital. And again guys, I use the word higher energy orbital, bukan energy level. Tak ada kaitan dengan N. It just orbital ini mempunyai tenaga yang lebih tinggi berbanding 4S. That's it. Alright? So jangan datang tanya kat saya, kenapa, Miss Wong, kenapa bukan 3D dulu? Kata higher energy. 4S bukan higher energy ke? 4S duduk pada N yang lebih tinggi. 4S duduk pada energy level yang lebih tinggi. Tetapi 4S tak ada tenaga yang lebih tinggi berbanding 3D. Okay? 3D masih adalah higher energy orbital. Bukan tengok N. Tengok tenaga orbital tu sendiri. Faham? Dan kalau kamu tanya saya, what happen kalau lepas tu saya ada, katakan saya ada 4P. 4P. Sambung apa? Look at there. Lepas 4P, kita akan sambung dengan 5S. Benda yang sama. Baru kita isi 4D. Tapi saya tak tekankan sangat kat sini sebab so far in our syllabus, saya rasa yang kamu jumpa adalah setakat ini sahaja. Alright, saya rasa yang kamu akan jumpa hanya adalah sampai 1S2, 2S2, 2P, 3S, 3P, next thing adalah 4S, 3D, and then 4P. Saya rasa kamu akan jumpa sampai sini je. So far. Okay, majority, most of the time. So not a problem. Okay. Dan, ada soalan setakat ni? Tak ada soalan? Saya ada soalan. Kita tulis sampai 4P lah, habis. Ataupun, siapa betul? Kalau tulis ni siapa betul? Ataupun kalau tak nak 4P, okay, nak bagi nampak sikit. Tak nak 4P, saya letak elektron, kita isi elektron penuh, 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 penuh. Ni pun penuh, lepas 4S penuh baru ada 3D kan? Kata 3D, katakanlah 3D6. So yang ni pun 2, 2, 6, 2, 6, 6, 2. Susunan elektron masih sama. Sayang, susunan elektron masih sama. Tengok kat sini, 4S, 2, 3D6. 4S2, 3D6. Soalan Miss Wong, 2 ni siapa betul? Dua-dua betul. Hafizah kata dua-dua betul. Both correct. Cara tulis dua-dua betul. Cuma untuk yang ni, dia tulis dalam increasing, alright, increasing energy of orbital. Okay, betul. Tak ada masalah. Kat sini pun masih betul sebab kamu tulis dalam bentuk increasing energy level. Yang penting sayang sekarang, yang penting adalah elektron yang masuk. Tak kisah kamu tulis dalam which way, alright? Tak kisah kamu tulis siapa datang dulu. Yang penting, elektron kena isi kat 4S dulu. Yang tu penting. 4S kena penuh. 4S kena penuh, 4S kena penuh. Alright? Baru kamu jumpa 3D. Yang tu yang penting. Okay? Dua-dua saya terima. Dua-dua adalah betul. Guys, masih satu. Elektron tu kena betul. Okay? Boleh? Kalau boleh, kita nak tengok a bit for your 3D over here. 3D Miss Wong kat sini adalah 3D6. So, orbital diagram a bit. Just a quick one. Aiman, 3D6 elektron kamu patut letak macam mana? Kotak pertama berapa elektron? Dua. Dua. How should the arrow look like?
Atas bawah. Atas bawah. Lepas tu elektron arrow kotak lain. Kotak lain semua buat satu-satu. Atas bawah. Atas. Semua atas ke semua atas ke satu-satu je? Semua atas. Setuju? And Aiman, why? Sebab Hansul cakap kena isi dulu semua ni. Hansru cakap yes, dia kena isi semua satu dulu. So, according to Hansru, your 3D5 over here. 3D6 over here. So, according to Hansru, what do you need to do is, your electron must be filled in singly first. Betul? And saya nak tanya sikit. Kalau Aiman kata dia nak semua letak atas, boleh tak Miss Wong start dengan yes, no? Boleh. Boleh. And then only you pair up. Betul? And bila pair up, next row ataupun next principle, siapa cakap? What is the second rules that you follow? Aiman? Pauli. Pauli ni nama orang, lain kali boleh bagi Muhammad Pauli. Alright? Bin Muhammad Aiman. Pauli exclusion principle. Alright? Your Pauli exclusion principle stated that no two electrons can have the same set of quantum number. Therefore, tak nak same set of quantum number senang je. You pair up them in an opposite spin. Dengan kata lain, you need to pair up the electron in opposite spin. So, kalau tadi Miss Wong dah letak semua ke bawah. So, the next one kita kena letak dia ke atas. And Aiman letak kotak pertama. And Miss Wong nak letak kotak tengah. Yes or no? Yes or no? Balkis say no. Fatih? Anas say no. Zul say no. Anis say no. Azri? Haris say no. Nowash? No. Why? Everybody say no, so there must be a reason. Why not starting in the center? Natasha? Sebab Afbau kata kena mula pada Afbau kata kena mula dari lower energy. Tapi semua ni 3D sayang. Anis kata no tadi. Anis Zati. sebab Hansrul. Hansru dah obey dah. Saya letak satu-satu dah. Baru saya letak yang kedua. Batrisha? Novash? Novash say no just now. Elektron tu kena penuhkan dengan depan dulu. Elektron kena penuh kat depan dulu. Kamu tak pernah bagi markah kuis saya mula dengan 100 sayang. Kamu pun kena mula dengan depan dulu. 100. Depan saya 100 bukan kosong. We accept this. We'll look at it. Alright. Saja tanya. Banyak nak tanya sebab saya nak tengok apa yang kamu tak faham. So saya tahu apa yang saya nak explain. Okay. So it's nothing to do with I think Natasha said that just now. Nothing to do with afbau over here. Afbau adalah hanya benda ni sahaja. Di mana kamu kena isi penuh 2S, kamu kena isi penuh 1S, baru 2S boleh diisi, baru 2P boleh diisi. 2P dah penuh, baru jumpa 3S. 3P dah penuh, 3S dah penuh, baru jumpa 3P. 3P dah penuh, mesti kena jumpa 4S terlebih dahulu. 4S dah penuh, baru jumpa 3D. Okay,
3D dah penuh. Baru patah balik jumpa 4P. Afbal cakap yang ni je. Settle. Okay? So kita nak bergerak ke Hansro. Bacalah sendiri apa yang keyword yang saya nak tengok kat sini hanya adalah perkataan degenerate orbital. Untuk menjawab soalan saya tadi, kenapa betul? Degenerate orbital bermakna kita ada dua. Your degenerate orbital over here adalah p orbital. Adalah d orbital sahaja. A degenerate orbital means you have a set of orbital kat sini. Your px, py, pz. Your d orbital. 5 tu lah. Your negative 2, negative 1, 0, positive 1, positive 2. Betul? Okay? They are same energy. Bila Miss Wong kata same energy, bermakna tiga kotak ni, tiga-tiga ni, your negative 1, 0, positive 1 ataupun your px, py, pz, tiga-tiga ni, they are same energy. Bila diorang adalah same energy, we cannot differentiate that. The same thing apply untuk d orbital. 5 kotak ini, your negative 2, negative 1, 0, positive 1, positive 2 ataupun your dxy, dyz, bla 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 semua tu, they are exactly the same energy. And I think I remember telling you last week, adakah dia wajib bermula kat sini negative 2? Tak, I told you that last week adalah bila saya kata diorang adalah a set of degenerate orbital, they are exactly the same. When they are exactly the same, any one can be negative 2, any one can be negative 1, any one can be 0, any one can be positive 1, any one can be positive 2. Agree? That's why bila kita kata kita ambil satu kotak, kita hanya kira kotak. M duduk kosong. M nak kosong. So tadi Miss Wong bulat je kotak pertama. Betul? Alright? Because they are exactly the same. We cannot differentiate that. That is what we mean by degenerate orbital. Alright? That is what we mean by degenerate orbital over here. They have same energy. Okay? So, apa yang Hans Rue kata, each orbital must be filled in singly first. Dan tadi saya dah tanya soalan tu, kamu so far boleh jawab. Bila Miss Wong kata fill in singly first, is this correct? Look at the way that I feel. Betul kah? Kalau katakan saya ada 2p2. So, untuk p orbital 2p saya 2. So, 2 elektron saya isi macam ni. Betul? Kenapa betul? Oh, kat sini boleh. Tapi nanti kat Pauli tak boleh. Hampa kau ngajak tu. Awak nama Hans tu sedap sikit. Alright? Kat sini boleh. Kenapa boleh? Sebab soalan pertama. They are equivalent energy. They are the same. Kotak kiri, kotak tengah, kotak kanan semua sama. We never know who one come first. They are exactly the same. So when they are exactly the same, when you fill the electron into the orbital, you can fill any one first. Betul? Dan bila dia kata fill any one first, means my next question. Kalau Miss Wong ada 3 elektron, saya nak fill in singly first. Can I fill like this? Fazini say no. Why, Fazini? Why not? Kan sebab kalau satu tu dia punya S tu tak kena sama ke? S dia kena sama. Good. The question stated, not the question, the statement stated there very clearly. Each orbital is filled singly first with electron of the same spin. So, bila kamu isi satu-satu, sekarang kita nak bedak bagi sama. Sayang, bukan setakat bedak bagi sama. Kalau semua orang kat depan saya dapat apple, tak ada siapa patut dapat orange. Okay? Bukan setakat nak bedak sama. Kita nak bedak sama rata dengan benda yang sama. So, they must be same spin. And this one is wrong because spin dia ada yang berlainan. Okay? Tapi ke atas ni betul. Kenapa ke atas ni betul? Sebab I put in the same spin. And when the question says same spin, did the question say up or down? Tak ada. The question tak ada cakap mula dengan clockwise, mula dengan anti-clockwise. Tak ada. You can start with anything that you want.
Betul? Okay, with the condition. One thing with the condition is you must have the same spin and singly first. And therefore, the next question. Kalau Miss Wong ada kat sini adalah 3D4. So, kita isi 3D. Okay? The 3D4 kat sini, boleh tak Miss Wong isi like this? Yes or no? Yes, Iman say yes. Alright, Haifa? Haifa, yes or no? No, itu. No, why? Why not? Haris, sorry, Haifa? Because Haris? Yes. Boleh ya? Betul, setuju kelas? Same spin, betul. Dan kita dah setuju bahawa 5 kotak ni, energi dia sama. Kita biasa akan isi dari kiri ke kanan, sebab kita biasa baca dari kiri ke kanan. Sebab tu bila kita isi, kita biasa isi macam ni. Kita akan biasa isi, look at over here. If I have a 2p6. Alright, biasanya kita akan isi like this. 1, 1, 1, lepas tu pair out. Kita isi dari kiri ke kanan dan kita isi yang atas dulu, lepas tu baru isi yang bawah. Betul? Because it's a habit. Alright? Tapi kalau Miss Wong sekarang ada, habit Miss Wong adalah katakan, saya baca Arab. So, saya nak isi dari kanan. Dan saya nak isi dari kanan tu, saya nak isi dari bawah. 1, 2, 3. Lepas tu saya gatal pula, saya nak pergi lompat. Saya lompat. Saya lompat. Salah kah? Betul je kan? Right? Betul je kan? See that? Okay. Yang salah adalah katakan kalau Miss Wong sekarang ada 3D7. Alright, kalau Miss Wong ada 3D7. Betul tak if I isi like this? Haifa? Yes or no? no, because we need to fill all the orbital. We need to fill all the orbital. Ayat tu tergantung. No, salah. Betul, salah. We need to fill all the orbital. What? Cakap bahasa Melayu pun tak apa. Kamu kena isi macam mana dulu? Semua tu kena ada spin yang sama. Macam mana? Spin yang sama. Berapa dulu? 5. Yang atas 5, lepas tu yang bawah tu ada 3. Opposite 3. Yes. So, semua orang patutnya kalau dia adalah 3D7, 3D tu patut adalah 1, 2, 3, 4, 5. Betul? So, ada berapa kotak je yang ada sepasang, Haifa? Haifa? Hah? Berapa kotak yang ada sepasang elektron? Haifa? Berapa kotak yang ada sepasang elektron? Soalan saya susah ke sayang? 2 kotak, kenapa tak nak jawab? I am sedih. Dan 2 kotak saya sebenarnya nak sambung dengan kalau saya letak 2 kotak macam ni, betul ke? Betul ke? Yang ada 1 tu 2, yang Yang ada pair tu 3. Kenapa yang ada pair 3? Saya ada 3D7 pair tu je. ada 2. 1, 2, 3, 4.
Okay, my next question. Kalau pair saya Dua, dua letak dua. sini, betul ke? Class, everyone. Kalau pair saya letak macam ni, betul ke? Betul. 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 Thank you. So sekarang, back to this. Betul ke? Betul. Betul. That is what Hans Rue said. What Hans Rue trying to say only one thing. Alright, the set of degenerate orbital over here, the degenerate orbital kita ada dua je, your p orbital and your d orbital. All the boxes in the p orbital are exactly the same. All the boxes in the d orbital are exactly the same. So when you fill the electron, soalan kalau bagi singly like this, dia masih adalah betul walaupun dia tak bergerak dari kiri ke kanan. Saya nak ingatkan satu benda, dia tak perlu dan tak wajib bergerak dari kiri ke kanan. Pertama. Kedua, dan dia tak wajib untuk duduk dia tak wajib untuk singly tu adalah spin atas. Singly tu boleh bermula dengan spin bawah. Tak ada masalah. Okay? Tak ada masalah. Itu je yang saya nak cakap sebenarnya. Okay? So, when you pair up pun sama. When you pair up the electron, kita biasa akan mula dengan kiri. Tak ada masalah. Mulalah dengan kiri anda. Tapi kalau soalan tak mula dengan kiri, they are still correct. Because when you pair up, the same thing. You can pair up with any electron first that you like. Because all 5 boxes are exactly the same. Okay? And that is what Hans Rue said. And last but not least, Pauli exclusion principle. Ada satu benda saya nak ubah kat sini. Your Pauli exclusion principle dalam nota kamu, dia macam ni lah. Benda ni kontroversi. Dia banyak isu benda ni. So tak apa, saya dah decide. Pauli exclusion principle semua kena ada S. Alright, nama dia tak boleh salah. Afbau mesti adalah principle tanpa S. Afbau principle. Okay. Hans Rue ada S dan Hans adalah satu-satunya orang yang guna rules. Pauli exclusion principle mesti kena ada S. Exclusion principle. And all the spelling must be as what it is on the screen right now. Semua orang tak boleh ada spelling error, even the S. Okay? So check balik. Video saya betul saya rasa. Nota saya bukan salah pun. Saya rasa betul je. Tapi itulah. So we just tak ada pilihan. Kita stick with one. Everybody ikut yang ada kat screen sekarang. Okay? Betulkan balik lah. So, what Pauli say is pretty simple. No two electron in an atom can have the same sets of quantum number. Yang ni kita dah pernah cerita, every electron is a very specific electron with their own specific quantum number. Dan untuk buat benda ni senang je. Just Biswa nak tunjuk sikit je. Kalau kat sini adalah 1s, if dua-dua elektron adalah ke atas. Kalau dua-dua elektron ke atas, quantum number dia akan jadi 100 positive half. Quantum number dia akan jadi 100 positive half. So, kita akan ada orang yang pegang. Kita akan ada elektron yang pegang quantum number yang sama. Betul? So, how to avoid that is only as simple as when you pair up the electron, you must pair up the electron in opposite spin. Alright, that's it. Okay, untuk avoid dia dapat same set of quantum number is as simple as when you pair up the electron pair up in opposite spin. Bila dia pair up in opposite spin, pacik ni jadi negative. Different set of quantum number. So, kawan baik dengan Hans Rue, kalau kamu ada kat sini adalah 2p. Okay, bukan afbau just different thing. Kalau dia adalah 2p kat sini and when you want to fill in the electron singly first according to Hans Rue, same thing. Singly macam ni kita terima. Okay? And bila kita pair up, tak semestinya pair up dari kiri. Kalau kita tulis, kalau Miss Hong tulis pun Miss Hong tulis dari kiri ke kanan. Dari atas ke bawah. Yang tu habit. Tapi saya takut soalan keluar macam ni je. And this is still correct. Okay? Dan semua orang akan pegang quantum number yang berbeza. Alright? Dan bila nombor pun, walaupun Miss Wong kata kita tak pernah
tahu siapa pegang negative 1, siapa pegang kosong, siapa pegang positive 1. Tapi nak senang, letak je lah dari kiri ke kanan negative 1, kosong, positive 1. Betul? Alright? Even though in reality, kita tak boleh nak bezakan dia orang pun. Yang ni just untuk bantu kamu menulis. Okay? Any problem with Hans rule, Pauli extrusion, blah blah blah? Boleh tulis? Okay? Kalau boleh tulis, kita nak masuk exercise sikit. Okay? Question 1. Explanation tu yang saya nak tengok sebenarnya. Indicate which of the following orbital diagram are acceptable or unacceptable of an atom in ground state. Explain what mistake has been made in each and draw the correct orbital diagram. Saya nak guna soalan ni untuk masuk kepada ion nanti. Okay, soalan-soalan ni, soalan satu ni, bukan soalan satu, soalan exercise ni saya akan bawa masuk untuk exercise kedua, untuk benda kedua yang di mana kita nak bincang ion nanti. Okay, so over here, first question. Explain the mistake has been made over here. Saya ada 1s, 2s, 2p is s in given. Question to Shahira. Acceptable or unacceptable? Shahira? Anis Shahira? Unacceptable. Salah kat mana? Salah kat mana? Salah dekat 2p orbital. Salah dekat 2p orbital. Disobey what rules? Hans rule. Disobey Hans rule. Okay, bila soalan dia adalah not acceptable and you need to explain the mistake and draw the correct orbital diagram tu nanti. So, bila soalan minta explain, senang je. Okay, bagi tahu apa yang dia disobey. Maka pertama, tak payah explain banyak-banyak. You basically write apa rules tu cakap. Bila kamu kata disobey Hans rule, tak payah buat ayat pening-pening weh. Tulis balik apa yang Hans rule cakap. Cuma kena ubah sikit. Because in 2p, kena letak 2p sebab kat situ dia hanya guna a set of degenerate orbital. Because in 2p, a set of degenerate orbitals, kamu kena mention the set of degenerate orbitals sekarang adalah siapa. Itu je. Okay? Electron must fill in singly first with the same speed. Okay? Itu sahaja. So, kat sini 3 markah. Alright, kat sini 3 markah. Unacceptable 1 markah, of course. Yang ni kena tulis. Siapa yang dia disobey. Yang ni yang selalu budak tinggal. Kamu explain terus. Kamu tak tulis siapa yang cakap benda tu. Statement ni terus 1 markah. Apa yang dia cakap 1 markah. Cuma dalam explanation Miss Wong nak tekankan sikit in very specific. Sebab tu soalan kedua Miss Wong tanya pada Anik Syahira. Miss Wong tanya salah kat mana. Kamu kena tahu salah tu kat mana because in 2p a set of degenerate orbital electron must fill in singly first. Kena mention salah tu kat mana. Dan bila soalan ada masalah yang ni? Tak ada? Okay, senang je. Dan bila soalan minta lukis balik, okay, pernah keluar exam, bila soalan minta lukis balik, kita lukis dari 1s atau kita lukis 2p sahaja. Rasa-rasa?
1S. Kamu mesti kena lukis dari 1S. Tambah-tambah kalau soalan minta lukis balik. Dan tak kisah salah dia di mana. Tak kisah salah dia di mana, kamu wajib lukis balik. Dan bila kamu lukis balik kat sini, kamu tak perlu ikut. Siapa yang letak like this, kamu betulkan had ni pun boleh. Siapa lukis yang macam ni pun saya terima. Siapa yang lukis balik ikut cara kamu yang biasa, which mean kamu letak 2P kamu 2 like this pun boleh. Okay? Kamu lukis 2P kamu, alright, kamu lukis 2P kamu lukis dia ke bawah, kamu correctkan dia macam ni pun boleh, tak ada masalah. Semua saya terima. Tapi, satu je saya nak ingatkan. Boleh tak ubah jumlah elektron? Boleh tak ubah jumlah elektron? Jangan gatal. Alright, jangan gatal. Bilangan elektron 2. Yang teacher ubah hanya adalah cara tulis. Bilangan elektron kekal. Boleh? Okay. Soalan ekstra. On the spot terus. Aiman, saya nak quantum number untuk 2 elektron ni. I told you saya akan tanya banyak. Aiman, you do not need any notes or anything. You need your eyes to me and that's it. -1/2. I repeat my question, guys. I want a set of quantum number, a set of possible quantum number, a set of possible quantum number for these 2 electron. Is my question clear enough? Yang lain faham? I think I used a proper sentence, did I? Good. Haifa? Two. One, positive 1/2. Like that. Salah apa kat sini? Yang Haifa bagi tu salah apa? Apa yang tak tepat? Positive or Positive negative? and negative one. Negatif. Pada? M. M. Saya rasa kan, bila saya cerita M hari tu, soalan pertama dan tutup saya cerita pasal ni. Betul tak? Saya kata M mesti kena ada positif, negatif, mesti kena ada positif, negatif. Berapa kali dah saya ulang weh? And then another set. Haifa? Two, one, positive 1, negative 1/2. Boleh tak positif 1 lagi? Kelas? No. Ayuni, why? Aina? Sebab dia ada kat kotak lain. Sebab dia duduk kat kotak lain. So, Aina nak nombor apa? Negative 1. Negative 1. Okay. Dan kalau ikut apa yang kita tengok kat situ, dia patut adalah spin yang sama. Dan disebabkan Haifa mula dengan positif half. So, kalau ikutkan, dia pun patut adalah positif half. Betul? Sebab according to Hans rule, seperti yang kita cakap, dia kena adalah same spin. Tak kisah spin dia adalah ke atas atau ke bawah. Saya sebenarnya, soalan next saya nak tengok S tu adalah apa. Alright, Haifa bagi positif. So, kita kena sambung dengan positif. Dan trik dia kat sini, trik dia kat sini yang boleh ubah dan mesti ubah sebenarnya adalah pada M. Seperti yang Aina kata tadi, sebab dia akan duduk pada kotak yang berbeza. Betul? Okay, question? Miss, Ya sayang. yang Degenerate Orbital tu saya nak tengok dia ada berapa set tu. Degenerate Orbital macam mana nak tengok dia berapa set? Saya tak faham sangat soalan tu saya.
Kan misalkan kat situ kan a set of degenerate orbital, lepas tu maksudnya apa? Oh, a set of degenerate orbital means kalau dia adalah 2p, benda ni adalah satu set degenerate orbital. Semua ni. Alright. This is a set of degenerate orbital. Okay. Lepas tu kalau dia adalah 3D. Alright. Yang ni pun adalah a set of degenerate orbital. Kalau dia adalah 3p. Kalau dia adalah 3p. Yang ni pun adalah a set of degenerate orbital. Degenerate orbital bermakna dalam kotak besar ada banyak kotak kat dalam. Okay. Dan dalam silibus kita sebab kita tak belajar F orbital. Kita hanya belajar SPD. So, degenerate orbital kita kalau kamu perasan, P orbital, D orbital je. Betul? Alright? Menjawab soalan dia? Okay, good. Thank you for the question. Next, Alia, alang-alang. Correct or not? Salah. Salah. Unacceptable. Why? Does not obey Aufbau principle. Alright, does not obey Aufbau principle. Maka kedua, tulis siapa yang kamu disobey. Alright, bear that in mind, Aufbau principle tak ada S sebab dia bukan orang. Okay. And Alia, salah kat mana, apa maksud yang kamu kata disobey Aufbau principle tu? Because in 1S, electrons have to occupy the orbitals that have lower energy first. Yes. Tak perlu cerita dia pun weh. Tak perlu cerita soalan tu. Tak payah buat diri kamu pening. Tak payah cerita balik soalan tu. Just cerita guna ayat Aufbau, cuma tambah je atas ayat Aufbau tu. Because electron has to fill in lowest energy orbital first. Betul? Okay. Orbital first before higher energy orbital. Okay. Lepas tu tambah je. On top of this ayat, tambah je. Therefore, 1S must be fully filled before 2S and 2P. Okay. Therefore, 1S must be fully filled before 2S and 2P. Mula dengan ayat yang kamu kata principle atau rules tu. Mula dengan ayat principle or the rules yang kamu kata disobey tu. Lepas tu tambah je balik. Okay? Tak payah buat ayat sendiri pelik-pelik weh. Guna ayat yang dia bagi. And cara yang saya ajar sebab saya tak nak kamu fikir banyak. Nak detect rules saya rasa tak ada masalah. Saya rasa okey je untuk kamu nak tengok sama ada dia obey atau disobey. Siapa yang dia disobey saya rasa kamu boleh nampak. Nak explain tu payah. Dan tak payah explain pelik-pelik. Guna balik soalan, guna balik ayat dia. Guna balik apa yang Aufbau cakap and then tambah je atas tu. Okay? Tambah je atas tu. So, the correct one, Alia, should be isi 1S dulu. isi 1S dulu. So 1S kamu bagi SPDF notation dia. Bagi SPDF notation dia, yang lain pun sama, saya nak SPDF notation. 1S2, 2S2, 2P4. Thank you. Thank you. Alright. Dan kenapa 2P4? Senang je. Soalan pertama, jumlah elektron dalam ni berapa, Azri? Ada 8 elektron. Kita ada 8 elektron sebab kita ada 8 arrow. Setuju, kelas? Dan untuk soalan ni, kita buat apa-apa reaction tak?
Kita tak buat apa-apa tau. Elektron kekal 8. Dan kenapa Miss Wong tanya SPDF notation sebelum saya lukis? Saya nak tengok dulu susunan elektron gabung. Bila dia 8 elektron dan elektron kena kekal 8. Bukan suka hati tambah 2 kat sini. Datang dari mana elektron tu? Tak. Elektron yang kita ada sekarang kekal 8. So bila kamu isi balik elektron ataupun kamu susun balik elektron yang boleh susun hanya masih adalah 8. Therefore, when you draw, sebab SPDF notation ni bukan jawapan akhir, soalan minta orbital diagram. So kamu mesti kena lukis balik orbital diagram yang betul. Cuma bila kamu lukis balik, your 1s, your 2s and your 2p over here, jumlah elektron tak boleh lebih. Masih adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Setuju? Setuju? Okay. Make sense? Soalan ni bukan apa. Soalan ni nampak senang je. Tapi ramai gila yang bila hantar kat kita orang macam mana tau. Macam ni. Ramai gila yang akan hantar. Dia faham apa maksud dia. Dia faham 1S kena penuh. Alright. Dia faham yang 1S kena penuh, baru 2S, baru 2P. Tapi masalahnya datang dari mana 2 elektron tu? Hang tambah suka hati hang je, hang ingat apa? Okay? Tak boleh. Bilangan elektron tak boleh lebih. Make sense? Okay. Next question. Untuk soalan ni. Okay? Aiman, definitely your question. Untuk guna elemen ni, guna apa yang dia ada kat depan ni sekarang. Saya nak tanya, maximum electron when n equals to 2. Sahaja. Itu sahaja. Guna soalan ni. Guna soalan ni. Aiman, tak ada jawapan? Boleh bagi tahu. Syarat saya satu je. When n equals to 2. And I want the maximum electron. 3. Kenapa 3 Aiman? 3 Aiman datang dari mana? 4. 4 Aiman datang dari mana? Daripada p orbital tu. Daripada p orbital. Ni. So dalam ni ada 4. So Aiman kata 4. Aiman, syarat Miss Wong sekarang ada satu je. N sama dengan 2. Dalam soalan ni, in the entire question, guys, just give me a few minutes. Your friend is not getting it. Alright? So for this entire question, syarat Miss Wong N sama dengan 2. Dalam ni ada berapa orang? Ada 1S, ada 2S, ada 2P. Berapa orang yang memenuhi syarat N sama dengan 2? 2P je. Masih hanya 2P. S kali. 1S ke 2S? 2S. 2S pun memenuhi syarat. So sekarang sayang, maximum elektron berapa? 6. Setuju kelas? Nampak? Soalan sama macam tadi, semua masih bercerita pasal maximum elektron, tapi beza saya hanya adalah satu. Beza saya sekarang, dia menggunakan spesies yang ada dalam soalan. Dengan kata lain, your 1S, 2S, 2P, 3S semua tak semestinya penuh. Sebab kalau yang ni, soalan ni kalau biasa kita tanya, kamu akan jawab kat saya 8 Miss Wong. Betul? Sebab 2S2, 2P6, right? Tapi soalan saya sekarang, 2S dengan 2P adalah 2S2, 2P4. So according to this question, maximum electron when n equals to 2 hanya adalah 6. Setuju? Ada yang tak setuju? Zul? Okay. Chapter ni nak laju boleh. Chapter ni kalau saya nak habis seminggu 3 jam, saya boleh habis chapter 2 habis seminggu. Tapi itulah.
Okay. Dia akan jadi lambat sebab saya suka tanya soalan. Okay. Next. Zul. Obey or disobey? Obey atau disobey. Acceptable atau unacceptable? Obey. Acceptable. Tak ada salah apa ya kelas? Setuju? Good. Maximum electron when L equals to 0, S equals to negative half, according to this question. Izati dah ada jari. Izati, no. Sharifah, no. Sharifah kata apa tadi? Tak nampak. Okay, Izati kata? Okay. Aina, no. Go. Okay. Patricia, no. Azri, yes. Zul, yes. Fatin, yes. Fatin, hang pun tenggelam dalam background. Jari hang pun tenggelam dalam background. Nasib baik mata saya tajam lagi. Haifah, tunjuk jari je sayang. Okay. Aiman, finally. Aiman, hang betul hang jawab ke? Betul hang tengok kawan je? Okay, soalan macam ni kamu akan senang nampak. Kalau kamu perasan, kenapa dalam soalan ni saya nak tanya maximum electron? Saya nak tunjuk when you have orbital diagram, maximum electron senang nak nampak. So, lain kali bila soalan maximum electron, jangan malas untuk lukis. Okay? Jangan malas untuk lukis. When it's a L equals to 2, S adalah negative half sahaja yang saya nak. Kat sini, maximum electron adalah 2. Sebab bila L sama dengan kosong, bermakna kita hanya ambil kira S orbital. Dan dalam S orbital, because it's a S orbital, L equals to 0, betul? Dan second syarat, saya nak negative half sahaja. This one, this one. Setuju? Nampak? Easy. Next question. Masih guna yang ni. Next question. I want the quantum number for these 3 electron. Dan soalan pertama, Aiman. Dalam 2p sekarang ada 3 elektron. So, berapa sets of quantum number? 3 Miss. 3. Set 1. Aiman? Soalan saya tanya tak pernah susah kan? 2 1 negative 1 Finally, for God's sake. Lagi? Setelah 2 1 0 negative 1. Tak, yang ni saya tak dengar. 2, 1, negative 1? Oh, negative 1 over 2. Thank you. Next. Saya nak Saad. Saad panggil nama ayah pula dah. Sorry sayang. Aiman Saad. 2 1 positive 1 negative half. Haris? 2 1 0 negative half. Perfect. 7 kelas. Berhati-hati sebab soalan hanya ada 3 elektron dan 3 sekarang adalah arrow ke bawah. Therefore, Aiman mula dengan negative half. Nombor yang boleh ubah hanya 1. Nombor yang boleh ubah hanya adalah M kamu sebab diorang duduk pada kotak lain macam Alia kata tadi. Tapi N dengan P dengan S semua adalah sama. N mesti adalah 2. L mesti adalah 1, S mesti adalah negative half kat sini. Nampak? Simple.
Okay, very simple. Next, Nawesh, acceptable or not acceptable? Unacceptable. Unacceptable. Why? Because disobey the Pauli's principle, exclusion principle. All right, unacceptable because it disobey Pauli exclusion principle. All right, and where is the mistake? 3s. 3s. And why that is a mistake? Because in 3s the two electrons in the same orbital must have opposite spin. Why? Because one of the f because they have same spin, we have two electron with the same spin, positive half and positive half. So same spin, so kenapa tak boleh? We have the Keyword. same quantum numbers. Sorry, come again? We have the same quantum numbers. Perfect. Alright, unacceptable. Disobey Pauli exclusion principle. Dah tahu salah apa, mesti dah tahu salah kat mana. So, kenapa salah? Because ayat, as I always say, jangan mula dengan ayat lain. Mula dengan apa dia cakap. Because according to, ataupun tak payah tulis sebab atas tu dah tulis dah. Kita dah tulis tu, kita dah dapat markah dah. Pauli exclusion principle tu dah dapat 1 markah dah. Because no two electron, alright, can have the same set of quantum number. Okay? As I always say, sentiasa mula dengan apa yang principle atau rules tu cakap. Jangan pandai-pandai mula dengan ayat sendiri. Tak payah. Okay? Dia jadi pelik sebab kamu start, hampa start lah buat ayat sendiri tu dia jadi pelik lah. Okay? Baru sambung dengan ayat sendiri. No two electron can have the same set of quantum number. Baru jawab soalan. Therefore, in 3s, alright, the electron must pair up in opposite spin. Itu je. That's it. Alright, tak payah buat benda pelik-pelik. Okay, tak perlu buat benda pelik-pelik. Okay, dan untuk soalan macam ni, bila kamu check, kamu kena kira dari awal, kamu kena tengok dari kiri ke kanan. Dari awal. Jangan tengok tengah-tengah, jangan tengok belakang je. Tengok dari awal. Make sure salah dia kat mana. So your correct orbital diagram, saya rasa tak ada masalah. Your correct orbital diagram ada isu? Tak ada ya? Salin balik. Okay, salin balik dari awal. Okay, salin balik dari awal. My next question. Benda baru. Okay, benda baru. Tinggal setengah jam lagi kan? Correct orbital lukis sendiri. Saya nak correctkan kat sini je. Punyalah malas kan? Okay, next question. Next thing, benda baru. What possible ataupun what stable ion it can form? Ataupun what stable charge this thing can form? Anybody? Open question. Negative 1. Iman kata negatif? Negative 1. Saya ulang soalan saya. What is the stable charge? 1 negative or negative 1? Miss, bukan ni group 18 ke? Stable. Ketuk kepala kamu. Group 18. Hang tak stable sekarang. Iman, your answer is correct, but be very careful soalan tanya stable charge. So your answer in term of charge, senang je. Oxygen 2 minus or oxygen negative 2? Yang mana satu charge? Atas ke bawah? Nawash? Atas. Atas betul. Right? So yang ni charge kan? So Iman sekali lagi. 1 negative or negative 1? 1 negative. Soalan minta charge sayang, bukan oxidation number.
Okay, jawapan kamu adalah 1 negative. Iman, cepat je Iman jawab. Can I know why? Because in the 3p, the electron is a 5. Okay. Kat sini, saya nak introduce apa yang Iman cakap betul, tak salah. Sebab in the 3p, elektron yang ada adalah 5. Safan, buka mata dah. No bergas kah? Ingatkan speech tadi miss, tak perasan. Hang memang tak pernah perasan pun. Cuba kalau cikgu lain ajar. Hang perasan je. Kalau Miss Fong ajar tak pernah nak perasan. Siapalah saya? Kedil, tak elok kan? Tak pernah perasan saya. Kelas saya pun lambat je masuk. Okay. So you have your 3S over here. You have your 3P. Apa yang Iman cakap tadi betul. Because in the 3P, Iman fokus kat sini je. Because you have 5 electron. And kita tambah 1. Untuk dapat 6. Betul Iman fikir macam tu? So bila kita tambah 1 elektron, obviously bila tambah elektron, charge akan jadi negatif. Setuju? Okay. Saya nak introduce one keyword over here, which is valence electron. Okay? So how to determine valence electron? The question is how to determine valence electron. Benda ni akan masuk topik 3 sikit. Kuliah kalau dah masuk topik 3, you should know. Valence electron akan depends pada last electron yang dia masuk. Last electron kamu duduk kat 3p. Last electron at p orbital. Kalau last electron kat p orbital, your valence electron will be ns plus np. Apa maksud ns? N yang paling tinggi dalam orbital diagram kamu. So, N yang paling tinggi, saya ada 1, saya ada 2, saya ada 3. So, obviously, N yang paling tinggi adalah 3S, 3P. So, 3S, 3P, Miss Wong kat sini adalah 3S2, 3P5. Setuju? Are we still together? Okay. Therefore, the valence electron over here is 7. And if you remember the word octet, ingat? You know why they all become charged? Kenapa dia pegang oxygen negative, oxygen 2 minus, and then over here kenapa Cl minus, kenapa pegang Mg 2 positive, kenapa adalah Na positive, and so on. Kenapa benda-benda tu jadi charge? Only because one thing. We want to become more stable. And the stability that you learn, octet. And the octet that you learn, 8 electron. Saya tak tahu kenapa student tak dapat dalam entire chapter nombor yang kita main adalah 1 hingga 8. That's it. Oh, paling tinggi 3D10, 10. Okay? Dan hampa tak nampak. Apa yang aku tak nampak pun tak tahu. Alright? Betul tak Safan? Kira 5 ni. 1, 2, 3, 4, 5. Pun duk kata bukan penuh kan Miss Wong? 7 elektron. Valence elektron 7. Benda yang kita nak capai 8. Fikir logik je. Nak buang 7 atau nak terima 1? Mana senang? Terima 1. Betul. So, bila kita terima elektron, the moment you say you accept electron, that is the moment it will become an ion. An ion over here, Aiman Saad, negative charge. Okay? Walaupun muka saya tak elok, Aiman, tengok je saya. Tengok screen, jangan tengok saya. Tutup. Hang lekat stapler kat laptop kamu lekat. Jangan nampak Miss Wong. Kena saya tutup kamera? Okay. Kalau tutup kamera, hampa mungkin fokus sikit ke? Ha, Safan? Okay. An ion. Make sense? Okay. Boleh eh? We'll talk about this. Alright? So, next thing. For this question. Tak nak bincang dah. Accept, unaccept. Saya bagi tahu terus kat sini not accept. Alright, dia not accept. Yang betul 1S 2S, explain sendiri. Dah bincang banyak dah. Accept tak ke, tak accept tu saya dah ajar banyak. Ayat pun saya bagi lengkap ayat tu. So sila tulis sendiri ayat lengkap tu. Okay. So saya nak guna soalan ni untuk cari ion.
Miss Wong nak guna soalan ni untuk cari ion. Okay, ni yang betul lah. Okay. So my question, first question, Aiman Saad, valence elektron berapa? Sorry. Soalan saya senang je. Valence elektron berapa? 3 perkataan. Sebab tadi dia dah tak tahu pergi mana. Dia tak tengok. Kita baru bincang kelas. Betul kita baru bincang tadi? Kalau tak boleh jawab tadi, sekarang boleh jawab kan? Sama kan dengan apa yang soalan tadi? Sama kan? Ubah nombor je kan? Ya, Harris, thank you. 5. 5. Valence elektron duduk kat mana sayang? 5 tu kat mana? 3s 3p. 3s 3p. So, nak tahu valence elektron, sebelum tahu valence elektron, kamu kena tahu satu benda dulu. Last electron duduk mana? Ni cara yang paling senang tau. Bila kamu tulis SPDF notation, electron last duduk kat mana? Electron last duduk kat p orbital. Bila electron last duduk kat p orbital, valence electron terus adalah ns tambah np. Therefore, 3s2 tambah 3p3 untuk soalan ni. Valence electron 5. Dan kalau valence electron 5, sebab Aiman tak boleh jawab tadi. So, Aiman Saad, 5 valence electron nak capai octet. Benda ni, charge dia, the stable charge will be berapa? One negative. 3 negative. 1 ke 3? 3 negative. Oh, sorry. Setuju kelas? Okay, are we still together? So, the 3 negative over here is actually sambung sahaja elektron yang kamu isi tadi. 1, 2, 3, atas. So, kalau teacher tambah 3 elektron tu akan duduk kat sini. And I hope at this moment you can see the octet. Nampak? 3s2, 3p6, 8 elektron. Bila kita dah tambah dengan 3. So, sebab tu dia jadi octet. That's why I use the word stable charge. So, the most stable charge that this element can be is 3 minus. Are we still together? Easy? Boleh nampak? Soalan yang sama. Adriana. Okay? Betul kan lah? Yang ni unacceptable, acceptable tu tak nak bincang dah. Okay? So, according to this question, Adriana, Miss Wong nak tanya valence electron. Senang je. 5. 5. Valence electron masih 5. Duduk kat mana sayang? 2s dengan 2p. That is your valence electron. Nampak? So, Adriana, charge akan jadi berapa? 3 minus. 3 minus, same thing sebab kita nak capai octet. Nampak? Okay? See that? So, kalau see that, buat tak soalan 2 ni? Okay? Soalan 2 ni sekarang saya nak tanya charge. Okay, soalan 2 ni sekarang saya nak tanya charge. Kita bermula dengan soalan 3 ni tak payah bincang, tak apa. Crop terus. Hampa buat hampa salin je saya punya. Okay. Saya nak neon. A. Safan, neon SPDF notation. 1s2, 2s2, 2p6. Betul kelas? Safan, valence electron? 8. 8. Akan jadi charge apa-apa tak? Tak ada.
Saya memang saja nak bagi kat Hang sebab Hang suka sangat 8 valence electron tu. So saya memang tanya kamu lah. Alright. Okay. Can you see how much? Soalan ni saya nak guna untuk bincang ion terus. So soalan ni SPDF notation, orbital diagram, sila jawab sendiri, hantar. Lukis SPDF notation tu, tulis orbital SPDF notation tu. Saya rasa yang tu tak perlu bincang, boleh tulis kot semua orang, betul? Okay. So saya nak guna soalan ni yang sebab semua orang patut dah tulis. So kalau saya nak tanya valence electron and charge patut tak ada masalah. Nitrogen. Saya tak panggil siapa lagi hari ni. Iza? Ya. Ya, SPDF notation saya. 1S2, 2S2, 2P3. Setuju kelas? Alright, saya nak tengok orbital diagram yang betul Saya nak make sure orbital diagram kamu betul Sila hantar orbital diagram yang betul kat saya. Okay, so kat sini kita nak bincang charge. So, the valence electron, Nurin? 5 5 elektron. Dan kalau valence electron 5, yes, rasa-rasa nitrogen akan jadi stable ion yang macam mana? Three negative. Nurin? Okay, slightly different question over here. Soalan Miss sekarang stable ion, bukan stable charge. Nitrogen 3 minus. Bila dia kata ion, kamu kena tulis ion apa. Nampak beza jawapan? Nampak beza jawapan? Nak ajar dua-dua sekali. Kalau tadi Miss hanya tanya charge. So kalau charge kamu tulis charge je. 3 minus, 2 minus, whatever minus. Tapi bila Miss tanya stable ion, sebab kita dah tahu dia siapa, dia nitrogen. So nitrogen, the stable ion will be 3 and 3 minus. See the difference? Boleh Alright. Nabil. Diam je Nabil hari ni. Fluorine? Fluorine 1s2, 2s2, 2p5. Okay. Valence electron? 7. 7 elektron. So kalau stable ion? F negative 1. F negative 1? F negative. Nasib baik betul tu. Gagap-gagap pun betul juga. Thank you. I mean, it's correct. It's perfect. You're very quiet today. E? Saya nak lompat sikit It's a E It's a E. It's a manganese sulfur. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. Valence electron? 6. 6. Setuju kelas? Therefore, stable ion? S2 minus. S2 minus. Setuju kelas? Okay, setakat ni are we together still? Ni benda paling asas untuk tentukan ion. Okay, Anas. F. Oxygen. 1s2, 2s2, 2p4. And from that, valence electron? 6. 6. And therefore, stable ion? O2 minus. O2 minus. And that is the reason why kenapa oksigen jadi 2 minus, kenapa fluorine jadi minus. Dari situ kamu akan nampak tak perlu lukis pelik-pelik pun. Kamu hanya tulis SPDF notation, cari valence electron. Sebab perasan tak? Kalau jumpa soalan ion nanti dalam 2.3, ada soalan ion kan? Saya ajar hari ni sebab saya nak kamu buat malam ni, esok kita bincang soalan ion dalam exercise tu. Perasan tak? Dalam soalan ion dia tak pernah cerita valence electron. Okay? Dia tak pernah tanya pasal valence electron dia berapa. Betul tak? Tapi siapa yang menentukan ion tu berapa? Valence electron lah. Kenapa kita nak terima 2? Kenapa oksigen kat sini jadi 2 minus? Sebab saya ada 6 valence electron dan saya nak jadikan 6 tu octet.
Dan saya nak jadikan dia 8. Sebab tu saya tambah 2. Dan bila saya tambah 2 elektron, saya akan tambah dan jadi O2 minus. And look at what we have on the screen right now. Yang kita ada sekarang semua adalah add-in electron. Dan bila semua orang add in electron, look at what you have on the screen. Everybody is an N ion, which is a negative charge. Agree so far? Where the last electron, untuk semua yang kat depan, the last electron is in the p orbital. And semua yang duduk depan, your valence electron is your Ns plus Np. Okay? So the next problem, what happened when it's a cation ion? Okay, what happened when it's a cation ion? Your cation ion is a positive charge ion where you need to remove electron. So kalau nak buang elektron, dalam keadaan apa yang kita akan buang? Dalam keadaan yang nak buang tu lagi sikit daripada yang nak tambah. Contoh, soalan kat depan, soalan kat atas saya ada magnesium dengan potasium. So saya nak SPDF notation untuk magnesium. Magnesium, SPDF notation, Diana? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. Okay. Last electron duduk pada s orbital. Nak masuk benda lain sikit So sekarang, last electron is in the s orbital. So valence electron akan lain lah. So valence electron kita ambil kat mana? Valence electron kita hanya ambil Ns only. Dan bila, again, sayang, whenever Miss Wong guna Ns ni, N tu, bermakna N yang kita ambil adalah N yang paling tinggi. But that in mind, saya ada banyak gila N. Saya ada N, saya ada N, saya ada N. Dan bila saya kata valence electron, hang kena ambil N yang paling tinggi lah. Alright? Wajib ambil N yang paling tinggi. So, N yang paling tinggi kita adalah Ns. Okay? 3s. So, valence electron for my magnesium over here. 2. Setuju? Dan fikir logik, kita masih cerita nak capai oktat. Nak capai oktat, kita kena jadikan dia 8. So, nak jadikan dia 8 ada 2 cara. Buang 2 ni atau ambil 6 lagi. Nak buang 2 senang ke nak ambil 6 senang? Nak buang 2 elektron, 2 je, nak buang 2 je ataupun nak terima 6 senang? Buang lah, betul? Okay, mulut semua duk kata buang. So, bila kamu buang, alright, charge ataupun tadi kita duk bincang stable ion. Kita akan remove 2 elektron. So, bila kita remove 2 elektron, your stable ion akan jadi Mg2+. Dan saya nak ajar benda lain lagi. Tadi kita ajar ion je. Saya sekarang nak tulis SPDF notation untuk ion. Yang atas adalah SPDF notation untuk magnesium neutral. Look at it. Benda baru lagi. Okay, tadi saya berhenti hanya pada stable ion. Saya nak sambung. Pada stable ion, saya nak SPDF notation dia. So, SPDF notation for this stable ion will be 1s2, 2s2, berhenti pada 2p6. Kenapa berhenti kat 2p6? Go. Where is your 3s? Because 2 electrons are removed. And the 2 electron that you remove must be the valence electron. So, kenapa 3s akan hilang bila dia jadi Mg2+? Sebab kita remove 2 electron in the 3s. Nampak? Guys, are we still together? Okay. So, ada 2 benda sekarang. Kita nak cari valence electron, ada 2 keadaan. Kalau last electron dia duduk pada s orbital, valence electron hanya Ns. Dan kalau valence electron dia 2,
it's easier to remove 2 electron than to accept 6. Nak buang 2 dengan, nak buang 2 dengan nak terima 6. Hang fikir logik pun tahu lagi cepat aku buang 2. So, kenapa kita kata lepas buang 2, kita masih capai octet? Kalau tadi terima kamu semua nampak tau. Sebab tu saya mula dengan anion. Anion dia senang. Kamu akan nampak, kamu terima, saya dapat 8. Kenapa buang pun dapat 8? Nampak? Dia masih adalah octet. Lepas kita buang elektron tu. See that? Alright? Are we together? Okay? Guys, you are very good. You will be very good in this with one condition. As PDF notation keluar petik jari. Then you are good. Kalau kamu still struggle nak tulis SPDF notation, you will be very, very struggle to this. Sebab kalau kamu perasan, semua yang saya jawab ni, semua yang saya ajar ni, soalan pertama, SPDF notation apa? Okay? So you will get this right when you have the SPDF notation. Okay? The same thing when you have potassium over there. Soalan tadi ada potassium. Okay? Soalan tadi ada potassium. So the next thing, bila kamu ada potassium, take a quick look at your potassium, your K. K neutral, tak ada apa. Okay, K neutral tak ada apa. Izzati, SPDF notation? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1. Setuju kelas? Electron last. Kalau nak cari valence elektron, sentiasa kena ingat valence elektron berapa, kena tengok elektron last duduk kat mana. Elektron last duduk pada s orbital. Elektron last masuk kat s orbital. Elektron last duduk kat s orbital bermakna valence elektron equals to ns. So Izzati, valence elektron in this case akan jadi 1. 1. So kalau nak stable jadi octet, nak senang, kita akan buang atau kita akan terima? Buang. Kita buang. Buang berapa? Remove 1. Remove 1. Next question. The one that you remove dari mana? 4s. Dari valence electron lah. Betul. Therefore, Izzati, untuk K positif, buang 1 kan, jadi positive 1. So for the K positive, your SPDF notation? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Perfect. Happy? Boleh? Okay, question so far? Tak ada? Alright, kalau tak ada, just a quick one. Yang ni bagi tips, bagi. So kamu cuba buat. Sekarang kita dah ada valence electron last pada p orbital. Okay, saya mula dengan p orbital tadi. Last electron at p orbital. So kita tahu bila last electron at p orbital, valence electron adalah ns tambah np. Everybody happy with that? Setuju? So the second thing yang kita ajar, yang saya ajar, last electron at s orbital. So valence electron yang kita kira adalah hanya pada ns. Everybody happy with that, I guess. Betul? So, benda yang next nak ajar tapi tak ada exercise, tak ada apa. Buatlah exercise 2.3.2 tu. Last electron at d orbital. When your last electron is at d orbital, your valence electron will be 3d plus 4s. Okay? Saya ada satu je soalan kat sini. Kalau tambah elektron saya tak risau. Kalau tambah elektron saya tak pernah risau. Sebab tambahan tambah je lah, betul? Kat mana hang berhenti hang tambah masuk je lah. So dia akan jadi problem kalau dari sini saya nak remove electron. Last question of the day. Kita akan remove dari mana? 4s. 4S. 4s.
Siapa yang tengok video dia akan dengar saya dah ulang banyak kali dalam video tu. Dua-dua. Safan kata? Satu dekat D, satu dekat S. Nampak ni? Kalau yang ni boleh sampai kat muka kamu, alright, I'm a taekwondo black belt. You're that. Tak nak jawab sebab kawan kamu ada salah jawab online tadi, jawab betul je, tahu aku tak nak jawab. Tinggal question mark. Remove electron from where? Safan, esok soalan pertama pukul 3. Saya akan tulis balik exactly the same thing. Safan kena bagi tahu remove dari mana. Question. I hope I help you a bit on the ions. This is probably the last thing and yang pening sikit lah. Okay, yang pening sikit. Yang lain okay. Miss, kalau yang remove daripada D dengan S tu untuk copper dengan chromium kan, sebab dia punya properties dia kan. Oh, copper dengan chromium yang tu senang je, yang tu last, yang tu esok last. Tak ada kaitan dengan copper chromium. Then okay. Nanti saya tengok. Dan ni adalah kaitan dengan semua orang yang pegang 3D dan 4S. Okay? So ada 3 keadaan je sebab kita ada 3 orbital je sayang. Kita ada S orbital, kita ada P orbital, kita ada D orbital, betul? So keadaan pertama, electron last kamu duduk kat P orbital. Yang kita dah jumpa banyak tadi, betul? So electron, keadaan kedua, electron last duduk kat S orbital. Kita pun dah cuba buat. Ni pun senang, tak ada banyak example pun. Saya ada ulang example pun nanti magnesium, calcium, potassium, barium. Benda yang sama, betul? Alright, your group 1, group 2 metal. So, keadaan ketiga dan yang pening sikit je, bukan pening sikit, senang je. Kalau siapa yang tengok video semua, majority dia jawab tadi, kecuali sehingga Safan buka mic. Keadaan ketiga adalah last electron kita duduk kat D orbital. So, bila last electron duduk kat orbital, Miss Wan dah bagi. Yang ni saya dah bagi. Valence electron adalah 3D dan 4S. Kalau tambah elektron, saya tak risau. Hang tambah elektron tak pernah jadi isu. Tambah je lah. Betul? Berhenti kat mana, hang sambung je lah. Hang tambah kan? Hang sambung je lah. Right? Tapi dia akan jadi problem bila hang nak buang. Sebab saya ada 2 orang. Dan bila saya ada 2 orang dan saya nak buang elektron, Safan ada gila. Saya buang satu kat 3S, saya buang satu kat 4S. Saya buang satu kat 3D, saya buang satu kat 4S. Cheese tu yang buang. Bukan cheese tu yang buang, cheese tu Safan. Yang lain elok je. So, try and figure that out. Siapa yang dah figure out tu boleh sambung dengan exercise 2.3.2 kamu. And you should be able to answer a bit. Okay? And if you have any question, I will see you tomorrow and ask. We will finish off chapter 2 tomorrow. Question? Safan, you're that man. Alright. Thank you and have a good day. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss.